3.5 km belok kiri. 3.5 km belok kiri. Assured protection every day. Baru belok kiri. Menemaniku saat sepi, menemaniku saat gundah. Lagi 2.5 km baru belok kiri. Baru belok kiri. 1.5 km. Meter belok kiri. Depan tu lah. 30 meter belok kiri. Yang ni lah. Turn left onto the slip road. In 300 meters, turn right. Di kanan ni. Turn right. Ini ke kanan. Simpang bulatan belok ke kanan. Satu kilometer belok ke kanan. Kanan. 150 meter baru belok ke kanan. 600 meters. At the roundabout, take the second exit.
kejadian kau ni. Hari raya ni nak duduk belakang ke atau tepi tingkap? Dengan Rebus boleh pilih je tempat yang anda mahukan. Kanan. Hanya pilih tekan dan tekan. Hari roting. Dan anda juga boleh nikmati penjimatan hebat dengan kod promo Raya Rebus. Muat aplikasi Rebus dan cop tiket anda hari ini. Lepas ni ke kiri. Paras 50 meter belok kiri. Paras 50 meter belok kiri. Ini. Lagi. Depan sana tu, tu. 180 meter belok kiri. Inilah kan? Ha? Bukan ni. Depan tu. Ya. Depan lagi. Ya, tu. Turn left. Yes. Then continue straight. Left. Boleh ke belok kiri? Betul? Lepas tu 140 kenapa ni? 100. Continue straight. 80. Then turn left. Nanti kalau kau ambil belok kau sebab gitu. Sebab hang pula ni. Kenapa ni? 100 simpang depan sana baru belok ke kiri. In 400 meters, at the roundabout, take the second exit. Dia 50 meter, terus. Pukul 6. Sampai sudah. Sampai sudah kan? Mana parking? Sepertinya di jalan. Lembaga pembiayaan ni. Hah? Dah sampai. Sudah nak parking. Kita kan dekat luar tu kita parking aja tu. Boleh ke? Tapi jalan. Takut kena saman. Yalah, tapi tak tahu ni mana parking sini. Ni parking staff ni lah. Tanya dorang je lah. Saya tanya dorang.